Hola, Assalamualaikum. I'm Idi Arifin. Thank you so much for coming back to my channel. Those yang first time datang kat my channel, please subscribe. And siapa yang found that this video helpful, please give me a thumbs up, alright? So, today, Ili nak share dengan korang macam mana cara-cara tips-tips kemas rumah by using as less chemical as possible. Ili juga akan share few trick yang mana tahu boleh help to inspire you all, okay? So, before Ili start, Ili nak share kenapa Ili decide to buat this video. The reason being is sebab zaman sekarang ni kita terlampau banyak sangat guna chemical. Kita guna macam-macam produk chemical and then kita makan pun ada macam-macam preservative, colouring, all this yang actually we don't really need. And then I was thinking that, you know, after semua research-research yang Ili buat dan banyak benda yang Ili baca, actually this is basically a common knowledge that all these chemical akan ada environmental effect, and on top of that you have like some health effect. Then you know, just why not? And then those things dan trips yang Ili akan share ni adalah benda yang mudah, simple dan juga boleh menjimatkan duit dan juga membantu kita menjaga kesihatan kita, kesihatan family kita dan juga our environment. Why not? Kan? Menarik tak? So, okay, cara dia mula-mula Ili ajar korang macam mana nak buat multi-purpose cleaner. Multi-purpose cleaner ni adalah solution yang korang boleh macam cuci biasa, macam cuci biasa yang kita biasa beli tu, tapi all in one. You boleh guna untuk bersihkan tiles, you boleh guna untuk bersihkan scrub dinding dekat okay, bilik air punya tiles, all this. Lepas tu you boleh guna untuk even bersihkan hose pipe, boleh bersihkan toilet, boleh bersihkan sinki, ada. So it's memang multi purpose. Actually, to be honest, Ili kalau nak bersihkan peti ais pun Ili guna solution yang sama. So all you need to do is kalau kat rumah ada spray bottle tu kan, that's the best lah sebab boleh disperse lagi senang nak tuang, daripada tuang kan untuk tumpah kan. So Ili suggest personally korang ada yang spray bottle alam, macam nak spray untuk tanam-tanam tu ke kan, yang spray air botol tu yang ada nozzle tu. Lepas tu kadang-kadang kita guna botol yang sama untuk ironing kan, kena ada spray. So that exactly same botol. You can get it dekat Daiso dan RM5, ataupun you can get at Meme ni ada shop ya, ataupun guna apa yang memang dah ada kat rumah. So recipe dia you nak share, okay, ambil pen tulis. Okay, first 2 cup air. And then half cup of vinegar. The best kalau korang boleh dapatkan vinegar buah. Sebab ya, cuka buatan Ili tak berapa minat lah. Ili lebih suka, alang-alang kita nak go all organic, kita guna cuka buah. And then you boleh dapat dekat mana-mana shop. You can get at many supermarket. And it's so affordable and safe for the environment. So you put like half a cup of the cuka buah. And then masukkan juga dalam tu 2 sudu penuh, sudu besar tu, of baking soda. Itu pun dah cukup 3 je. So korang tulis resipi ni, tulis atau kalau boleh Ili lagi prefer korang markerkan dekat belakang yang korang punya bekas yang nak spray-spray kan, tulis kat belakang. Jadi next time kalau nak, bila dah habis nak buat baru, senang. Betul tak? Tak lupa-lupa kan nak cari video Ili balik kan. So just tulis senang, one shot. Ili pun suka buat macam tu. So anyway, bila korang mix, tapi sometimes Ili suka letak tea tree oil juga. Sebab tea tree ada, you can get tea tree essential oil kat banyak kedai, kat farmasi pun ada. Sebab apa tea tree oil ni, dia bagus, dia antibacterial, antifungus, dan ada banyak juga all those benefit that is good for you and your whole environment. So bila korang guna multi-purpose ni, korang boleh guna untuk bersihkan tandas, bersihkan toilet, ada banyak lagi cara-cara. Okay, I hope that's a good tips. And then on top of that, Ili juga nak bagi tahu kenapa chemical ni tak bagus. Sometimes dia boleh macam affect our hormone, boleh affect our mood, boleh affect our energy level. So kalau kita boleh try to reduce as much, it will be even far more awesome. Betul? Okay, itu resipi untuk all multi-purpose. And then on top of that, tengok daripada you kena beli pencuci toilet lain, ini lain, itu lain, kan banyak kan. So you just use one all multi-purpose. You can use untuk macam-macam kegunaan dan dia organik. Dan selain daripada boleh jimat duit you, boleh jimat juga menjaga kesihatan you and your family. Okay,
Next, tapi kalau korang nak bersihkan marble atau granite, Ili suggest korang guna macam ya cuci pinggan yang soap dish. Try to get as the one that have less chemical as possible. Boleh baca label kan? And then just campur dengan air. Okay, ambil dalam macam maybe 2 spoon and then 1 liter of air. And then you boleh bersihkan marble and granite. Kenapa tak boleh guna yang on multi-purpose tu? Sebab dalam tu ada cuka buah kan? Cuka buah dia macam slightly corrosive. Okay. So, itu tips dia. Next, macam mana Ili bersihkan tempat-tempat. Kadang-kadang kita nak mengelap tapi ada macam tempat-tempat yang macam contohlah macam Kak Mahila ada macam sliding door kan. Lepas tu macam sliding door tu memanglah boleh bersih senang tapi dekat bahagian tepi-tepi, dekat makan bahagian tempat letak kunci, dekat tempat celah tu macam ni buat. So, cara dia senang saja. Senjatanya adalah korang kena guna cotton bud. Yeah, sebab cotton bud tu dia macam kecil so dia senang nak bersih-bersih. So, korang just dissolve, celup dalam yang ambil sikit daripada yang all multi-purpose cleaner tu. So, just celup. Lepas tu senang nak bersihkan kat tepi-tepi tu. Jadi, bersih. Okay, tu. Selain pada tu, kalau antara tempat yang memang paling banyak pembiakan bakteria selain daripada phone dengan juga kita punya mouse and kita punya keyboard. Okay, yang tu semua korang kena bersihkan kalau boleh. Kalau boleh hari-hari, boleh tak? Sebabnya memang terlalu banyak sangat bakteria yang berada dekat kita punya phone, kita punya doorknob, kita punya mouse, benda kita selalu sentuh. So, yang tu kalau boleh, Ili suggest kalau cara nak bersihkan dia, guna yang all multi-purpose tu juga. Korang celup dengan tisu sikit. Okay, janganlah sampai basah. Just macam lembab-lembab sikit je. And then, lap. So, dia akan membantu untuk membunuh bakteria. Sebab cuka ni dia memang bagus untuk sterilize the your any of your properties. Okay, so next, on top of that, kalau korang nak bersihkan sponge, sponge kan selalu basuh-basuh pinggan sponge tu, cara dia paling senang, korang masuk dalam microwave lah, rendam basah, lepas tu perah-perah sikit, masuk dalam microwave, biar dalam 1 minit, dia akan membersihkan dan mematikan seluruh bakteria. Okay, tapi kalau kat rumah tak ada microwave, jangan risau, jangan nangis. Korang boleh air yang baru lepas panas-panas masak tu, masuk dekat dalam bowl, and then you just rendam you punya soap kat situ. So, kepanasan tu akan membantu membunuh bakteria-bakteria. Jadi sponge korang bersih. Okay, so next, kalau ni masalah yang paling selalu Ili hadapi, which is sink kita sumbat ataupun bila air punya drain clog. So selalunya Ili beli macam drain clogger which is highly corrosive dan I mean it's efficient, cuma cost dia tak berapa bagus dan juga ada tanpa banyak bahan kimia dan sampai macam kalau Ili pasang tu macam satu rumah bau chemical, tak nak. So I found this recipe yang ni dia jumpa kat internet. Cara dia adalah korang hanya perlukan baking soda dan juga cuka buah-buahan. Okay, so apa korang perlu buat ialah kalau macam korang punya sink tu kan, korang masuk letak banyak-banyak baking soda. I would suggest dalam macam maybe 4 full spoon ataupun kalau korang punya tersumbat tu sangat dahsyat, just tuang je satu botol kecil tu. Okay, letak baking soda, biar 1 minit, lepas tu you curahkan sedikit dalam 1 cup of cuka buah tu. Masukkan, korang akan dengar bunyi macam dia tengah macam tengah declog lah. How do I pronounce it in what do I say, macam dia macam tengah menghakis benda tu tau. Dia tengah menghakis, selalunya grime all the lemak, ada rambut ke apa benda semua tu, dia akan hakis dia. So you just biar setengah jam, jangan pakai sinki ataupun you punya drain tu. Lepas tu enjoy a very smooth journey of the water sebab ia dah bersih. I hope you like that tip sebab Ili paling suka tips tu sebab kat rumah Ili memang pakai buat macam tu. Okay, next, satu lagi tempat yang paling banyak pembiakan bakteria, which is our chopping board. Chopping board kan potong daging, potong ikan, potong sayur. Dulu Ili sediakan potong sayur, chopping board lain. Potong daging, ikan, barang-barang basah, chopping board lain sebab Ili tak nak macam kadang-kadang grime and all this kan. So now I found out that I can just use satu chopping board, a good one, and then just maintain it. So macam mana cara Ili maintain the chopping board is kat rumah Ili memang selalu ada orange dengan lemon. So apa Ili buat lah, Ili just belah orange or lemon tu tengah, belah dua,
Lepas tu, Ili tabur garam banyak-banyak. So, garam ni dia akan work sebagai help untuk scrub lah. So, you macam lemon tu macam tu, you letak garam. Lepas tu, you scrub chopping board. Scrub. Kasih bersih-bersih. Sekarang ni tak sampai 1 minit pun dah siap. Sekejap. Dia depends lah kalau chopping board korang besar meja. Then, banyak minit dah sikit pakai kan. So, for me, my chopping board macam comel je. Besar ni je. So, sekejap je ni buat dah siap, bersih. Lepas tu, no chemical. And then, bau wangi. So, especially kalau pakai lemon. Ya Allah, bau dia macam very the citrusy. Okay? So, next, selain daripada tu, macam kita, macam tu kita beli sayur, buah dengan makanan kan? Not all makanan. I mean, sayur and buah. Selalunya kita, kita kalau dah eat bagi Lee lah, kan? Personally, kalau Lee beli, betul kadang-kadang Lee macam sangsi kan? Takut macam kita basuh tak cukup bersih ke apa semua. And then sebab chemical-chemical ni bahan-bahan macam pesticide semua ni kita tak nampak kan. It cannot be seen dengan mata kasar. Jadi Ili macam risau sebab kat rumah Ili pun ada budak. I mean I have a baby. So I want to provide as safe as nutritious food for her. So apa yang Ili buat ialah Ili just ambil big bowl and then masuk kat dalam tu cuka dengan air. Cuka tu macam kalau big bowl macam ni air dalam lebih kurang 1 liter. Ili just letak half cup of vinegar. Lepas tu you masuk je sayur dengan buah tu, rendam sekejap, tak sampai dalam macam maybe 30 second. So you gaul-gaul bersih sebab this solution akan help untuk dissolve dan bersihkan semua pesticide-pesticide. Wouldn't that be great? And then selain itu juga, korang boleh, kalau korang ada silverware kat rumah, silverware kadang-kadang dia macam jadi boleh senang jadi kusam and everything kan. So, apa yang korang boleh buat ialah, you kalau ada bowl, you masukkan dalam 2 sudu baking soda dengan you masukkan sedikit air, kasi dia macam jadi macam like a solution juga, okay? And then you just rendam you punya barang-barang silverware kat dalam tu, and then you you lap sikit kan, you can see a dramatic difference. Memang terus jadi cantik macam baru. Percayalah cakap Ili, tak payah nak beli silverware polisher mahal-mahal sebab natural is the best. Ha. Okay, next on top of that, Ili juga nak share dengan korang pasal macam mana korang nak bersihkan banyak sangat cakap sampai dah lupa nak cakap apa. I think that's about it lah today. Ili rasa macam dah share as much information as possible. So maybe in the future sebenarnya Ili banyak sangat nak cerita pasal to use as organic for your home. Maybe I try to do another video dan you know, maybe cover another subject juga lepas ni. Satu lagi sebelum Ili letak and then close this video, another last tip. Kalau korang nak deodorize korang punya kawasan rumah, nak kasi bau yang menarik, nak bunuh bakteria dekat dalam udara, apa yang korang boleh buat adalah korang titis sikit tea tree oil dekat dalam korang punya air humidifier kan, dia meruap-ruap air tu kan. Okay, jadi dia akan membantu help juga untuk bunuh bakteria dekat dalam kawasan rumah. Tapi kalau tak ada humidifier, korang jangan sedih. Again, jangan nangis, tak apa. Sebab korang boleh masak air atas dapur. Okay, lepas tu korang letak tea tree oil kat dalam tu. Tapi janganlah tinggal, tengoklah monitor, bahaya, okay. Lepas tu, air wap-wap yang meruap tu, dia akan ada tea tree oil. Dia akan mewangikan satu rumah korang sambil membersihkan juga. Isn't that a good idea? So, itu je lah. I hope you like this video. Please thumbs up and then I will try my best to share more and more video in the future. Okay, bye-bye.